Teh kebelai pibaro. Kagak teng ke jengak ada balor ni. Teh ngabut orang baka grup ka jelotir ke Aipisa yang ngamenin. Teh ngametu ipi kanu ke Aipisa. Teh gi orang yang ngaban sepelong kawai ka show. Teh ngelapar khat buruk Schmidt ngan ayah daga eh kagak teng jeng kata ka show ama. Namar pisang ngam lakit syu. Teh ngelapar khat perkhat bah ngan ayah daga kerteng jeng ka show. Ngan anak ada kerteng lor ni syo. Teh teh nama ka kerteng ke jeung ka di lor ni. Teh ngan ada ka lor ni syo. Teh nama mentah bang ada sedang ningkong ya ngan kuat cuai ki lokal. Ki broiler, ki toris hadin sakot. Teh toh ini sa prang mak mentah sakmat. Teh mentah ngan kuat cuai ba jalau. Nggak terapi itu yang bacalau. Udah deh, basi aku berduka. Kalau kesung udah, kalau deh, kan kot itu minta. Ayo bacalau, ayo. Lokal. Kau belai? Atau, kau belai. Kau belai, kau belai. Kau belai, kau belai. Kau belai, kau belai. Pia, leh yuk kong kwa suan fit lang sini. Apa, pi kot? Tengah, ngah kau tengah, bacaan tengah. Unam tak puan pi. Ah, mampat tak kau jengkel ni. Alah tu mana hiing tak kau. Sudah nak ni sos tu, wancok ni. Tuh. Tuh jadi bahkan dia kesini kepening kau ngah tengah kuar bah pi ni ya, kumar. Teh, kan dia kesini. Teh, dia tang bangga ung bah pi di lokal ngah lapuk kau tengah pi. Ngah tengah kau dah u Amir Khan. Ah, Amitab. Imran Hasmi pak. Oh, kata ini dia tang Imran Hasmi pak. Tong inyak bet syaka jingkeli nomor belit ulah sponsor ta sponsor lah apa saya ngah tengah mentang dia bet ka kerteng ru kepada kalor ni show ma mesti bi mereka dia kata show ha beli pi bah dok benda ni tiap beli ka show ka suan bot dah dai suan bot ta ta atau ngakot ujulau ta. No, mentangan ya ke jingkeli show jelah mah. Tidak se sibet ngelawan keli ya piro. Oh, to keli. Keli sih kata itu. Keli mint set yang ngaruh. Epek pi cho lipstick ngau biar kan. Ka nang sapan. Eh. Sih ah de. To skling. To skling to. To keli. Teh mu keli fi try you. Ah, a try housewife. Housewife. Ah, takada fina habat pen mah. Oh, dia sangat kuat ni. Dia siap. Dah. Pipat pitri you. Nga houseband. Houseband? Oh. Kata dia housewife. Nga dia houseband. Ah, tak kadau. Eh, ni nang haban riam. Let's style ni lepi. Eh, nang riam putih sana. Pet. Bani kata dia langar ya? Tuh. Te habakum ta phila ya don kun don ti ka nangun ngim pat don kun ya ngim pat don kun pi ngi dei ti evergreen couples ha evergreen couples evergreen hoi kamut kun evergreen kamut ngi jar ngamsa bet an te na mar long ne kain 1.2 1.3 billion ka population ha India te long ndak kha samangi long dei mangi ka kha ka ne ndak kha ka ne Mak, angin. Dah lagi population. So, orang baik bawa memla, bandesa. Kata, ada population. Kata. Kata, kadun halis. Setengah. Houseband. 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 Badal school ni tepi. Ngalih di kelas 6. 6. Tak. Beli long, pia long, bukum ni nak hayung syama ya ni apa? Baong tak. Kacang kacang yang mana ni aku ni bumbut lah. Aduh mana lenti ngawan orang sudah nak balap bukot nak pihak yang sangat stangan tap he bukot no. Ngan mana stangan kick ye kan he bukot no pihak tina bat. Jadi apa yang ni anjungi an kalau ber atau kan kalau ni dan apa sahun tak emang sini? Teh apa sahun tak ni ya? Sahun tak ni ya?
kamu dah kapur dia ngi ladu ini ni asuhan. Oh, kata kalau entah kan rasa rasa pun tak ada lain ni lah. Kata beliau dia ano. Kata beliau dia ano. Masih kentut lain ni apa yang kau? Kalau kau tak EP ini, mungkin jadi ni dia yang ter. Tak kalau evergreen ber, mungkin jadi EP. Nama aku teh. Siapa sengke? Mas sengke? Kum tu Eminem ter. Ada rap god mau bang. Nama Eminem. Kata dia muka di B. Hanya nana. Ya, jis. Mi. Muka di B mah malam ni. Bukan tapi. Nggak kum kartu B. Hah? Emrah Nasmi lah cut out music. Cis! Cis! Untuk deh! Cis! Udah! Ngomot cut nangai! Ngomot cut itu! Ngomot cut! Sak cut lang ya nama nama. Cis! Cut ke mau! Tang cut ke mau! Jok! Cut! Oh, biar music video deh. Oh, music video. Ngamuk kali kemana? Pak jelah usah kau kerja kali. Ngai kini music video jumpa YouTube tiba la pelajaran nak itu kipar. Dan semua music video. Dan music video. Dan music video. Dan funny video apa katai? Em kini music video teh terkini banyak banget itu bah aku tu kentai. Dan tu kentai. Menolak ngam kentai. Dan. Kita gitu di YouTube. Dan YouTube wide. Dan YouTube. Lama. Kita apa pun install lah YouTube jangan. Ha, memang hana, naik pin YouTube ram, pin buat lagi Hotstar, ke Netflix, ke Netflix, paling sudah mah. Ya, Hotstar bebas mah. Music video, YouTube kita gitu nak. YouTube, ha, YouTube. Mana? Dan mana? Apa jual ini? Apa jual? Apa pen? Beli. Shoot, mana? Shoot, stay. Shoot, pen. Ani. Kau kawai alan undi jangan pen. Kena alano indi junga. Sekarang kentang sa. Alano indi junga. Unut ketar. Wah nak. Hanya take a YouTube. Dan betang phone video pat nga. Hanya mendoan kita ke music video ke. Netflix. Lagi Hotstar. Misalnya. Beli. Lerni beli. Apa dengan Afro Talk tu mah. Tu. Ini. Long ngam. Kedur long ngam ni. Beng. Macam duit biar mentang. Tak, pet. Tak tu, kamu tak. Pet, lu bantok pet. Tukar dia. Long kumang apa? Nenot bantok. Long kumeh. Hah, pet tu ngadang itu tiga. Long kumang. Pet dang don kadin tap jangan tiga ni. Macam tu bantok. Tak. Long kumju. Pleh. Sakawai, nanti sakawai ketul. Pleh, sakane. Pleh, to. Hah, tu. Kakan tayo kane. Masuk bayu Asia sen, ngahayu itu di pihon kan Asia sen, nau orang nak kadek ke A kan ya? Kadek ke ngam itu orang ngahayu iya WhatsApp sen urut chat. Kalau ni? Dang don sakawai. Dang don show. Nde itu kentai, don satu way kentai bapong seno kendang, style lah. Es, nde le, kah? Don. Udah, balong kum ngah eh? Balong kum memang bam kuai, ya bam kuai nak ni tu, ayam tu. Ada mah picture si tap tu cahy. Ane, don bak bangawan kalor ni show mentah. Pei mentah pei. Pei tu apong, tak mau, pei mau. Abdu tu pei. Tu, pei aku sama rakyat tu hana. Sama lata. Ane, sesuah ada pei. Mana teh? Pas untuk ni. Tu bapam kuai. Pas. Tu adin. Pas tu. Pas pasang tu. Jangan pergi tidur. Hah, ni. Mana empat sak ni? Dia nak mah. Respect. Madam Ruth, boleh. Mana? Ini dia judul apa? Hai, jom melam. Oh, judul apa? Tunggu sama dan. Mana sekuai? Dan juran. Dan juran. Wah, bye.